Polis Diraja Malaysia ingin memaklumkan bahawa satu operasi bagi membentras aktiviti penyelundupan migran yang dinamakan sebagai Op COVID-19 Benteng telah dilaksanakan di seluruh Malaysia bermula dari 4 hari bulan Jun hingga ke 7 hari bulan Jun 2020. Dalam operasi ini, PDRM telah memperhebatkan tindakan pencegahan penyelundupan migran dengan menangkap kumpulan sindiket yang mengatur kemasukan migran atau pendatang asing tanpa izin ini. So, mereka ini termasuklah tekong-tekong, ejen-ejen, pengangkut-pengangkut ataupun transporter-transporter dan penyedia rumah-rumah penampungan bagi migran yang diseludup masuk ataupun keluar dari Malaysia. So, operasi ini selari dengan arahan yang telah dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang telah mengarahkan PDRM dan agensi penguat kuasa memperketatkan kawalan sempadan di seluruh negara bagi mengelakkan parti membolosi lorong tikus melalui aktiviti penyelundupan migran yang berkemungkinan membawa masuk wabak COVID-19 ke Malaysia. So, PDRM juga mengambil maklum kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia yang mana salah satu kriteria untuk penamatan KPP adalah dengan menghalang kemasukan kes-kes import dengan cara memperketatkan kawalan di sempadan.